Yeay. Okey. Sampai tak ada lama sangat sikit. Nak potong pakai pisau. Pakai pisau dengan saiz.
plastik tu dulu je. Tak payah kuat sangat, tak apa. Okay, terus sampai habis. Habis. Bawakan ke bawah ke hujung sini, ke hujung sini, betul. Bagi dia ke bawah. Jadi tu dah nampak kan. Nak potong pakai pisau supaya cepat sikit. Okey. Ini dah nampak. Ini pun macam ni. Ambil pisau tu tepi kan, cukup tajam tu. Okey, dah siap. Okey, dah siap. Boleh angkat. Tunjuk.